KPM. Cikgu, cikgu, cikgu. Cikgu? Aduh, tadi dah minta baik kecemasan. Lepas tu mana pergi cikgu ni? Cikgu! Hai. Ada nampak tak cikgu tu? Tak nampak. Tadi dia ada minta ni baik kecemasan ni. Lepas tu tak tahu mana dia pergi. Hai, tak apalah. Sorang-sorang pun, sorang-sorang lah kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, what's up everybody. Anda sedang menyaksikan Co-Curriculum Didik TV KPM bersama dengan saya, Akmal Nazri. Ingat, kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP. Apa dia kawan-kawan? Yap, memakai pelitup muka apabila kita keluar dan juga sentiasalah cuci tangan. Okey, tak kisahlah dengan hand sanitizer ke ataupun hand wash ke apa kan. Okey, baik. Ini hari ni. Kita sebelum ni kita dah belajar apa? CPR kita dah belajar. Kalau seseorang itu kena kejutan elektrik pun kita dah belajar. Agak-agak hari ni. Kawan-kawan semua boleh teka tak apa yang kita nak belajar? Apa dia? Kejap. Sebelum tu, seperti biasa kita nak perkenalkan cikgu kita hari ini. Siapa cikgu kita? Jom tengok profil guru hari ini. Mana cikgu ni? Di mana? Yap, tanpa membuang masa lagi, jom kita panggil Cikgu Muruga. Oh, cikgu saya penat dah cikgu. Penat dah semput dah cikgu. Ini asyik main bola Euro lah. Copa lah. Bukan cikgu, saya ni cikgu. Ni cikgu kenal tak siapa selalu buat macam ni cikgu? Ni. Siapa tu? Cikgu tak kenal ke? Kenal lah. McGregor. Betul ke wujud orang macam itu nama? Ini tak percaya pula cikgu ni kan. Okey, cikgu, saya tahu cikgu kan mengajar di sekolah SMK. Saya mengajar di sekolah SMK Tinggi Kajang. Cikgu dah lama ke cikgu mengajar dekat SMK Tinggi Kajang tu? Lama jugalah, lebih kurang 20 tahun situ. 2 tahun eh? 20 tahun. Oh, 20 tahun. Kalau 2 tahun macam baru sangat cikgu kan. Okey, baik cikgu. Seperti biasalah kan, di segmen pertama ini dalam Co-Curriculum kita nak tahu sejarah yang ada dalam Badan Beruniform Bulan Sabit Merah Malaysia. Sebelum ini kan kita dah belajar salah satu komponen yang ada, betul? Cikgu pusingkan kertas apa tu cikgu? Ini saya dapat tahu mengenai IFRC. Apa tu cikgu? Akmal lah, you lah. Banyaklah cerita you lah. Cikgu. You boleh tanya apa itu ICRC. Sekarang pula tanya IFRC. Yeah. Mana you dapat info-info ni? Ini kan ada info dia. Nampak? IFRC. Sekiranya dari situ saya tahu cikgu. Okay, cikgu you tahu. Tengok dari nota saya lah. Yeah, okay. Cikgu. Kalau disebut ICRC Akmal, ICRC banyak berpusat di medan perang. Kawasan berlaku konflik. Itu kalau ICRC. Yes. Kalau IFRC? IFRC di kawasan yang you boleh lihat, di kawasan yang non-konflik. Konflik membawa maksud perang pertelingkahan. Itu konflik. Sinonim dengan ICRC. Okey. Hari ini kita nak tengok IFRC. International Federation of Red Cross Red Crescent. So, kalau you tengok, asalnya ICRC beribu pejabat di Geneva. Okey. IFRC pula dibuka, ditubuhkan pada tahun 1919 di Paris, Perancis. Okey. Asal-usul penubuhan ada 5 negara yang mencadangkan menubuhkan. Antaranya Amerika, Britain, Itali, Jepun dan Perancis itu sendiri. Okey. Okay. Mencadangkan sebab dia membuat perbandingan ICRC asyik medan perang. Betul. So apa kata di negara yang dilanda banjir, dilanda bencana alam yang biasa, yang tak ada konflik, siapa nak bantu? So maka wujudlah IFRC yang dicadangkan oleh 5 buah negara tersebut. Dan lepas ditubuhkan dan dibuka di Geneva, mereka berpindah ke Geneva pula. Mula ditubuhkan di Paris. Okey.
Dari Paris, dia pergi ke mana? Geneva. Geneva. Dia pindah ke Geneva 1939. Oh, itu dia cikgu ya. Dan nah, jangan lupa dia, dia nama asal dia apa tahu tak? Tak tahu cikgu. The League of Red Cross. The League of Red, Cross. And then dia berubah nama. Okay. And then pada tahun 1983 dia tambah belakang dia The League of Red Cross Red Crescent. Red Crescent. Red Crescent, bulan cabit merah. Okay. And then akhirnya 1991 baru dia dapat nama IFRC, the International Federation of Red Cross, Red Crescent, dan presiden pertamanya adalah Henry P. Davidson dari Amerika. Okey, dan seperti biasa cikgu, untuk episod kali ini, mereka cikgu dekat rumah tu cikgu, diorang nak tahu, eh Abang Akmal, hari ni kita nak belajar apa ni Abang Akmal? Don't worry, I give you a good topic for you. Okay, what is it teacher? Hari ni kita nak belajar stroke. Wah, cikgu, pernah dengar stroke? Stroke ni saya rasa semua orang tahu. Saya rasa semua orang tahu apa itu stroke. Tapi saya pasti ramai juga nak tahu ni apa tanda-tanda, punca-punca. Tapi sebelum tu mungkin cikgu boleh terangkan definisi stroke tu dulu cikgu. Lately ya, kita tengok ramai orang ya di taman-taman permainan, tempat berjoging, kita dapat lihat orang ramai, orang tua, orang muda kena stroke. Betul. Cuba pulihkan diri. Ya, you pun perasan tangan sebelah macam ni. Okey. All that senario sekarang. Tapi Akmal tengok, kita kena tahu definisi. Okey. Apa itu stroke? Ya. Kenapa stroke berlaku eh? Mari kita tengok definisi. Definisi stroke adalah gangguan bekalan darah ke otak yang disebabkan oleh letupan dalam arteri. Arteri tersumbat ataupun aliran darah ke otak melalui arteri tersempit. That mean darah tidak boleh mengalir dengan sempurna. Sempurna. Itu menyebabkan arteri tersumbat. Darah yang beroksigen itu tidak sampai ke otak pada masa yang secukup setepatnya. Apa kita nak buat sekarang? Kita nak pergi taman dulu cikgu. Kita nak tengok keadaan sebenarnya. Ha, tapi macam cikgu, cikgu macam ada bau tak cikgu? Bau? Ha, cuba cikgu bau betul-betul. Ada bau tak? Adalah. Bau apa cikgu? Oh, bau makanan. Ya, yeah, sebab itulah kita nak berhenti rehat dulu. Anda sebenarnya mana? Selepas ini kita nak tahu tanda-tanda stroke dan juga punca-punca stroke selepas ini dalam kurikulum Didik TV KPM. Cikgu, banyak ayam goreng kat situ cikgu. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Wah, kenyang cikgu, kenyang cikgu, kenyang. Cikgu? Cikgu sudah, sudah. Kita sudah roh ni cikgu. Cikgu tak kenyang kita dimakan ayam goreng? Sangat kenyang. Ya. Yeah. Sangat, sangat kenyang. Kita boleh nampak daripada muka cikgu muruga dia macam ya, yeah, saya memang makan pun tadi. Alright, masih lagi menyaksikan kurikulum di TV KPM. Cikgu, kita tadi dah tahu dah mengenai definisi stroke. Yes. Ini punca, punca stroke ni cikgu. Akmal. Ya cikgu. Zaman dulu, kalau sebut stroke, banyaknya orang-orang yang tua, dewasa. Betul. Lah ni. Lah ni eh. Lah ni. Orang muda pun ramai. Betul cikgu. Because of tekanan darah tinggi. Tekanan darah tinggi. Adakah ini disebabkan orang kata apa? Banyak-banyak faktor. Tekanan darah tinggi ni Akmal, banyak faktor. Stress management yang stress, poor. Yeah. Dari segi pemakanan yang kurang sehat. Oh, boleh juga. Yes. Banyak makanan sekarang apa? Modern, fast food. So, itu cikgu, boleh membawa. Kalau macam tu cikgu, cikgu cancel lah pizza cikgu order tu. Lagi cikgu, apa lagi? Okey. Itulah satu punca yang sangat penting, yang very significant dengan stroke. Ialah tekanan darah tinggi. Tekanan darah tinggi. Ini kalangan orang muda yang sangat kita nampak sangat. Eh? Yeah. Another one is kencing manis. Kencing manis keturunan. Betul. Dan juga gaya hidup sehat yang kurang dipatuhi. Okay? Another one is sakit jantung.
Sakit jantung. Itu pun punca kepada berlakunya strok. Kalau ada tiga-tiga ini, adalah salah satu ini pun peluang dan kebarangkalian untuk mangsa mendapat strok agak tinggi. Tinggi. Okey, yes. Kalau dari segi ini cikgu, tanda-tanda strok cikgu. Tanda-tanda strok. Nombor satu. Ya. Tiba-tiba mangsa mengalami sakit kepala. Cikgu, kejap. Bang. Cikgu, kita tengok cikgu. Okey, jam. Jam. Nak pakai ni ke? Jangan pakai. Oh, jangan. Jangan pakai itu. Okey. Okey. Akmal. Tengok ni, baru saya cakap dengan you pasal strok kan? Ha. Tengok sekarang. Mangsa ni. Kita duduk cikgu boleh? Boleh. Tiba-tiba dia dalam keadaan sakit. Kepala ni tengok ni. Tangan dia dah macam ni. Okey, mari kita duduk rapat tu. Sekejap. Pastikan diri kita selamat tak? Cikgu, ini tadi kita tak ada rehearsal. Betul-betul. Ini kita nak tunjuk macam mana tanda-tanda strok. Ini orang kata hanya sekadar lakonan lah. Yes. Nanti buka apa cikgu, takut kawan-kawan tu. Dia ni memang selalu macam tu eh. Sakit kepala lah. Mula-mula kita tengok macam Akmal kata tadi kan. Sakit kepala. You nampak tak bila dia mangsa ni tumbang, dia dah keadaan macam tak stabil kan? Bang. Okey. Stop kejap bang. Saya abang berlakon macam betul sangat bang, tapi abang boleh relax sikit abang. Okey. Tanda dia yang very significant ialah kita boleh nampak mangsa tiba-tiba sakit kepala. Okay. Sebab bekalan darah beroksigen ke otak tak sampai dan juga dia punya arteri meletup. Arteri ialah salur darah yang membawa darah beroksigen. Betul. So dia tak membawa, dia meletup, tersumbat. Inilah puncanya. Tiba-tiba benda ni berlaku tiba-tiba. Sakit kepala dah. Tengok tangan. Tangan mangsa. Inilah tanda yang very nyata. Dan emosi pun terganggu. Dia dalam keadaan yang like murung, you know, very terganggu. Betul. Okay? And then sebab another one is very significant, mulut dia sengit. Akmal pernah tengok kan? Pernah cikgu. Mulut sengit. Betul. Kali ni kita tak dapat lihatlah. Tapi mangsa selalunya mulut sengit. Okey, dia sebelah badan kan? Okey. Another one ialah you tengok mata mangsa. Apa you dapat lihat? Saya nampak bulu mata dia panjang cikgu. Saya rasa macam dia ada buat extension. Betul ke ni? Bukan. Dia buka tutup sebab dia silau. Dia tak boleh lihat cahaya matahari, dia tak boleh lihat benda terang. Dia akan suka tempat yang gelap. Cikgu patutlah silau nampak. Ada dua lampu kat sini kan? Silau ke? Okey cikgu, lepas tu cikgu. Okey. Dan satu lagi ialah pertuturan mangsa. Sekiranya dia nak bercakap, kita dapat lihat bahasa yang dia guna, apa dia nak sampaikan, kita sudah tak faham lagi. Cuba Akmal recall balik apa saya cakap mula-mula. Yang mula-mula dia pening kepala cikgu. Number dia sakit two. Kepala. Very good. Number two. Yang kedua, mangsa tersebut tangan dia seperti orang kata apa, kejung cikgu eh. Lumpuh sebelah tangan. Lumpuh sebelah. Dan seterusnya cikgu, emosi mangsa akan terganggu dan akhir sekali mata dia seperti macam dia macam silau cikgu. Mula dan juga singit. Mangsa boleh bercakap cikgu. Jangan cakap. You faham ke bahasa dia? Mulut sengit juga cikgu. Mulut sengit. Okey. Apa mata? Mata pun dia akan macam ni cikgu. Dia silau. Dia tak suka. Dia tak suka cahaya. Pada cahaya. Another one, pertuturan. Pertuturan juga cikgu Tidak jelas. Okey. Kalau kita ambil tahu tentang keadaan tanda-tanda mangsa ini, kita boleh berusaha untuk menyelamatkan mangsa strok. Okey, strok. Kita boleh membantu dan bertindak segera. Okey. Kalau kita bertindak segera, obviously kita boleh menyelamatkan mangsa. Tapi dalam first aid, pengurusan dia ialah pantas bertindak. Orang yang melihat keadaan mestilah very observant. Mesti berhati. Rasa-rasa Akmal, kalau ada mangsa strok, boleh tak Akmal uruskan? Secara jujurnya cikgu, saya tak ada ilmu tu lagi. Tapi saya akan dapat ilmu itu selepas ini dalam kokurikulum Didik TV KPM. Cikgu.
Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ayah bangun ayah. Ayah adik tak makan lagi ayah. Ayah kalau ayah pergi siapa nak bayar bil elektrik, bil api, bil internet semua ayah bangun ayah. Cikgu tolong ayah saya, cikgu tolong. Akmal bawa tenang. Bawa tenang, relax. Okey. Dalam situasi kita dah tahu langsung mengalami stroke. Oh ya. Kita kemungkinan kita akan alami di sekolah, betul, di pejabat, okay, di rumah. So dalam keadaan ni kalau kita emosi, kita sukar menyelamatkan mangsa. Okey. Mari kita tengok cara kita nak mengurus kalau mangsa kena strok. Ya, ini dia sekarang kita dah masuk di slot pengurusan mangsa strok. Mulai macam cikgu ya. Ganas sikit. Ganas sikit. Okey cikgu. Jadi, langkah pertama cikgu, apa kita kena buat? Kalaulah kita dah tengok tanda-tanda, semua kita dah confirm strok, don't waste time. Okey. Calling ambulance. Call ambulance. Langkah pertama. Okay. Yes. Kita dah tengok. Dah banyak episod, dalam banyak slot kita dah tengok how to call ambulance. Okey? Baik. Akmal pakar call ambulance. Ya. Saya dah hantar wifi dah, cikgu. Langkah kedua, cikgu. Okey. Tadi kita dah tengok mangsa, dia silau mata dia. Betul. So, kita kena baringkan dia dalam bilik gelap sementara menantikan ketibaan ambulans. Bilik gelap? Sebab apa? Dalam tanda-tanda mangsa yang mengalami strok, dia masa tutup mata, tutup buka, tutup buka, tutup buka. Dia mengalami silau mata. Okey. So kalau kita biarkan dalam posisi ini, he will get stress. Dia akan very stressful. Okey. So nak mengelakkan, bawa pindah mangsa ke bilik yang gelap. Gelap. Okey. Carilah. Ada yang pergi tutup mata dengan kain lah, tudung lah. Itu jangan buat. Dia akan lagi stres. Mata ditutup. Baik. Okey. Pada cadangan saya, bawa mangsa ke bilik yang gelap. Okey. Langkah seterusnya, cikgu. Langkah ketiga ialah ikut selesa mangsa. Ikut selesa? Macam mana dia nak duduk? Dia nak baring? Dia nak duduk atas kerusi yang selesa? Okey. Atau dia nak duduk dalam posisi yang mangsa suka? Selalunya mangsa yang alami strok, dia tak pengsan. 99% dia tak pengsan. Dia dalam keadaan yang sedar, apa berlaku, apa dia cakap kita tak faham. Itu saja. Dan kita tunggu ambulans sampai, pindahkan mangsa dalam ambulans, hantar ke hospital untuk rawatan selanjutnya. Itulah pengurusan asas untuk mangsa strok. Okey, tapi cikgu sebut pasal pulih. Macam mana untuk mangsa strok, adakah dia 100% akan pulih dan menjalani kehidupan yang normal, cikgu? Mangsa strok ni, Akmal, kalau kita pantas bertindak, kita akan bawa ke hospital. Di hospital, mereka akan kaji punca kepada berlakunya strok. Dan rawatan akan diberi medical. Seterusnya, mangsa akan diberi rawatan terapi. Latihan dan fisioterapis akan mencadangkan apakah rawatan yang sesuai. Apakah terapi yang sesuai. Baik. Apabila dia boleh mengawal makanan, gaya hidup sehat, dan ambil ubat yang sepatutnya dan melakukan terapi dengan bersungguh-sungguh, beransur-ansur-ansur, mangsa akan pulih. Mudah-mudahan dia boleh kembali ke keadaan normal. Banyak contoh, banyak evidence menunjukkan mangsa strok pulih. Kalau tak 100% pun, mencecah 95%. 95%? Boleh pulih, pulih. Okey. Tapi cikgu, kalau seseorang itu dia ada tanda-tanda awal yang dia rasa macam, saya rasa saya ni macam kena strok. Tapi mungkin dia, bagi dia, ini tak ada apa-apa. Ini mungkin dia penat dan dia lambat ambil tindakan. Itu macam mana, cikgu? Good question. You see ya. Selalunya dia akan beri simptom tau. Kalau dia ada simptom, dia boleh pergi dapatkan rawatan. Jumpa doktor, jumpa pakar dan dapatkan rawatan. Ada tak? Sebab tanda awal dari apa tadi? Saya kata darah, pening kepala, tinggi, darah tinggi, kencing sakit manis, jantung. Orang yang ada tiga ni,
kencing manis, darah tinggi dengan masalah jantung, sentiasalah pergi jumpa doktor. Masa jumpa doktor, doktor akan memberi advice what you should do. Jaga pemakanan, jaga exercise. Exercise sangat penting. Orang yang dah ada penyakit ni kenalah melakukan all these things. Rujuk doktor, medical check up 3 bulan sekali ke sebulan sekali berdasarkan kepada nasihat doktor. Perkara ni boleh, tapi kita kena ambil risiko untuk hidup dengan penyakit ini. Makan ubat, exercise, jaga makanan, gaya hidup sihat. Selesai sudah. Okey, baik. Itulah dia kan cikgu. Ni apa hal ni? Cikgu. Cikgu. Kenapa tu? Cikgu? Ayah? Ayah? What happened? Zombie pula kali ni cikgu. Ini mungkin zombie ni cikgu. Okey, jadi cikgu mungkin cikgu boleh memberikan rumusan bagi kita dalam belajar hari ini dan juga nilai-nilai murni yang kita boleh dapat dalam bab ini cikgu. Akmal, seperti biasa. Ya. Yeah. Okey. Kita kena faham. That's why education taking place. Pembelajaran sedang berlaku di sini. Yes. Di mana kita mengenali tanda-tanda stroke. Kalau kita sudah tahu tanda-tanda stroke, dengan adanya orang tua, orang dewasa yang ada penyakit jantung, kencing manis, di dan darah tinggi, kita kena bersedia lebih awal untuk berhadapan dengan serangan stroke. So, bila kita dah tahu mangsa ini ada di keliling kita, di rumah kita, bersedia, standby. Yang penting, jangan buang masa dan jangan panik. Selalunya kita panik. So, kesimpulan hari ini adalah bila mangsa sebegini, pesakit sebegini ada bersama kita, jangan panik, kita bersedia. Sedia, don't waste time, immediately call ambulance. Dan bertindak bawa ke bilik gelap sebab mangsa. Yes. Okay. Okay, you got it? Got it, cikgu. Thank you so much. Jadi bab stroke kita cikgu, kita check. Kita dah tahu dah kan dari segi punca-punca, tanda-tanda dan juga pengurusan mangsa stroke itu. Jadi kepada anda kalau nak tahu apa lagi yang kita akan belajar untuk episod seterusnya, pastikan temu janji kita hari Isnin hingga hari Jumaat. Hanya di Co-Curriculum Didik TV KPA. Alright, kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Cikgu, saya nak pergi kejar ayah saya cikgu. Apa? Dia pergi mana tu? KPM.